Apakah hukum majlis talik arwah? Adakah wajib dan sunat? Atau bidah? Jawabnya zaman Nabi tak ada buat talik, tak ada buat arwah. Dan waktu ada tak dalil yang melarang kan? Tak ada larang juga. Sebab tu benda ni harus. Faham? Cuma jangan kita kata kalau mati kena buat talik. Hak tu tak boleh. Sebab talik ni di segi ulama maknanya kita panggil orang. Mari di rumah. Nah, atau buat di surah. Tolong baca Fatihah, tolong baca ayat kursi, tolong baca doa untuk si mati. Kalau gini hukumnya harus. Siapa kata? Ulama-ulama. Wi catat kau seorang Syekh Nasir Farid Wajdi. Siapa ni? Mufti Perlis. Tak, mufti besar negeri Mesir. Faham? Ha, dia kata ke mana? Harus. Dan kata tak betul, tak betul kita niat lagi makan kedara rumah orang. Tak, bukan lagi tolong si mati, bukan niat lagi doa ke si mati, bukan lagi baca Quran si mati. Kita tanya pula, malam ni gua ni. Tok Imam tanya malam ni, apa dewa? Oh, dah kau cetam. Memang tu saya lagi malam ni ada kerja. Nampak? Malam esok ni? Malam esok, supah orang minyak. Oh, saya tak ada kerja malam esok. Eh? Ha. Bukan kata subhanallah ni. Gini terus pusing. La ilaha illallah. Macam kubur nak jeruk lembu. Nah, ha. Jadi kalau pergi nak makan kedarah gitu, kata Dr. Wahbah Zuhaili, tak ada pahala kerana riak. Bukan tujuan kerana Allah. Bila tak ada pahala, maka tak boleh kita nak hadiah kepada si mati. Sebab tu kita kata Dr. Wahbah Zuhaili, kita niat lagi tahlil, niat nak tolong si mati. Dr. Wahbah Zuhaili ni siapa dia? Ustaz mengajar kampung mana? Dia ulama besar di Syria. Faham? Bukan karang kitab-kitab nipis gini ni. Tafsir Al-Munir. Nampak? Sekretar Labi. Sanggim. Terbalik habis kretar Labi. Nampak? Eh? Karang kitab fiqh Islami ni. Bapak-bapak kitab. Jadi rujukan universiti Islam seluruh dunia sekarang. Dia kata gua ni. Nak baca La ilallah, nak hadiah pada si mati, kena ikhlas. Bila ikhlas, ada pahala. Bila ada pahala, baru sah kita kata Allahumma sabar bama qara'na min suratil fatihah wa mahallana min kaunina la ilaha illallah ila ruhi pulang ibnu pulang. Baru tu. Faham? Ha, ini tak imam sudah tahliah. Amin. Dah lari. Ha, betul luang nyanda di tiang. Ha. Asyik, asyik. Patutlah oh, bangun lah. Biar tu omot. Ada makan. Ha, baru tu. Dah, betul luang. Ha, kemah kemih lalu. Nak, ha, patut kena tukar kali. Malam nama, jangan buat nasi. Nasi buat malam kepak, kecek kali. Nah, malam ketujuh, biskut cotnek. Ah, nak cicuh dengan cicuh. Tengok gomong untuk bila. So, bila dua hari tak kasi. Dah ingat nama, supaya orang minyak. Kena biskut cotnek, biskut jagung, berotoh hanya kata orang umur. Nah, ha. Jadi, hak tak betulnya, kita tetap mesti buat, kena buat, tak buat, tak boleh. Salah tahlil kita. Atau kita tak kena buat 7 hari, salah juga. Atau kena buat 40 hari, temu 31 hari, ngaruk belakang ni. Tapi kita buat kerana kita nak minta tolong ramai-ramai, mana pakat-pakat, mana tahu seorang dua mustajak, mustajak doa, maka harus. Maka bila panggil orang di rumah, Nabi pun kata dalam sunnah yang lain, sunnah kita beri makan kepada orang. Dan ulama-ulama, juhur ulama pula kata, bila kita makan ke orang, boleh niat sedekah kepada si mati. Faham?